Okey, itu manusia tadi, saya cerita dalam konteks manusia kan. Tapi Nabi Rasul, itu tadi. Mereka amanah menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala. Apa yang Allah turunkan itulah yang disampaikan. Itulah Al-Quran turun pada kita. 6200 sekian ayat, satu ayat pun tak cici. Tak cici. Sebab amanahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tu Taurat, Injil tu macam mana Ustaz? Zabur tu. Itu bila sampai kepada orang yang terkemudian. Dan tiga kitab ni tak dijamin kekal oleh Allah Subhanahu taala macam Al-Quran. Macam Al-Quran, Allah Taala sebut inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah Taala sebut, kami yang turunkan Quran ni dan kami yang pelihara dia. Mana Al-Quran ni sampai kiamat esok dia akan kekal macam ni rupa Quran ni, sampai zaman Nabi rupa Quran ni. Macam nilah nanti sampai pada anak itu cucu sampailah ke hari kiamat rupa macam ni, tak kurang satu. Itu amanah. Itu yang kedua. Yang ketiga, tabligh. Menyampaikan dan menerangkan perintah larangan Allah terhadap insan. Ini sifat sifat Nabi Rasul. Dia mesti menyampaikan. Sebab itu Nabi pesan kepada kita, balighu anni walau ayah. Sampaikan daripada aku walaupun satu satu ayat. Sebab itu kita buat ni, kita viralkan. Jadi akak-akak boleh bantu. Bukan saja akak tengok untuk diri akak. Akak sharekan. Kalau ada Facebook, sharekan tengok. Eh, ustaz mana ngajar ni? Boleh tak kita jemput ustaz datang kat kita? Boleh aja. Kat mana? Kat Selerebel. Selerebel kenalah double. Beda bolehlah RM50. Kalau Selerebel RM100. Yalah. Ya, lagi jauh lagi lah. Minyak nak isi, tol nak isi. Itu tak apa, 50 Selerebel tak ada. Kalau KL lebih lah. Kalau KL lagi lebih, tapi KL takkan si orang kita kan. Kamu orang hebat. Takkanlah orang KL nak cari Ustaz Azmi. Tahu sedap lah, dia Ustaz lah. Yang sedap. Jadi sedap. Haa, Raja Surah tu dia lah. Ay, jangan. Saya tak lari, tak lari, tak lari. Nanti kalau rumah saya kejar saya. Kejam aja, 50 meter tersungkur. Ah, kena cekau lah. Saya tak lari. Kalau 10 tahun dulu mungkin boleh lari lah. Ni tak boleh lari. Allah Allah. Dulu boleh berlari, sekarang tak boleh lah. Dulu sekarang ni dah macam dupa tu. Tahu dupa? Ha, cari dalam YouTube cerita dupa cendana. Ha, dupa tu dia tempang sebelah. Ha, jadi bila berlari aku macam tempang. Jadi kalau rumah saya kerja saya 5 meter je. Lepas tu dapat tangkap dia. Lepas tu tackle rugby. Lepas tu ambil lah kena cekau. Eh, masak. Jadi sup. Okey, itu jadi mana sifat Nabi Rasul, dia memang sifat dia menyampaikan, dia tidak akan menyembunyikan satu apa pun daripada kita. Satu apa pun dia tak akan sembunyikan. Itu sifat Rasul. Dan yang keempat, fatanah, iaitu cerdik dan cerdas, fatanah. Nah, Nabi Rasul ni dia tidak bodoh. Dia tidak bodoh, Dia seorang yang cerdik, tahu Nabi. Nabi seorang yang cerdik. Cerdik. Tengok cerdik Nabi. Bila seorang sahabat tanya, seorang sahabat tanya, ya Rasulullah, bapa aku mati musyrik. Keadaannya dalam neraka. Bagaimanakah keadaan bapamu ya Rasulullah? Sebab kita tahu bapa Nabi wafat tak kala Nabi dalam kandungan Aminah 2 bulan kan? Okay, kita baca dalam rawi itu sebut. Dan Aminah pun meninggal waktu Nabi berusia 6 tahun belum jadi Nabi Rasul pun. Kan? Jadi bagaimana keadaan bapamu dalam neraka? Maka Nabi menjawab dalam satu hadis, inna abi wa abaka fi an-nar. Jadi bapa aku dan bapa kamu dalam neraka. Ya Allah. Ini yang ada setengah ustaz kata mak bapak Nabi masuk neraka. Sungguh ke mak bapak Nabi masuk neraka? Tak. Sebenarnya Nabi mengeluarkan kata itu menunjukkan fatanah Nabi, kecerdikan Nabi. Nabi tak nak kecilkan hati sahabat tu. Sahabat harapan dunia. Jadi Nabi sebut inna abi wa abaka fi an-nar. Sebenarnya bapa aku dan bapa kamu dalam neraka.
Tapi bapa aku tu merujuk kepada siapa? Ada ulama mengatakan bapa Abi itu ialah Abu Talib, bapa saudara Nabi. Sebab yang memelihara Nabi daripada usia Nabi 8 tahun sehinggalah Nabi besar ialah Abu Talib. Wahal saudara Nabi ramai yang kaya-kaya, yang lebih mampu daripada Abu Talib ni dalam miskin. Dalam banyak saudara Nabi, yang paling miskin ialah Abu Talib. Dalam miskin Abu Talib banyak anak pula, 12 orang, termasuk Sayyidina Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu karamallahu wajhahu. Itu pun dalam keadaan itu pun Abu Talib pelihara nak pelihara Nabi, bela Nabi. Macam anak sendiri, lebih daripada anak sendiri pun. Tengok bila usia Nabi 12 tahun, 13 tahun, siapa yang Abu Talib bawa mengikut dia berniaga ke Syam? Dia bawa Nabi, tak bawa anak-anak dia lain, dia bawa Nabi. Sebab akhlak Nabi lebih baik daripada akhlak anak-anak dia. Tak masuk Abu Sayyidina Ali, Sayyidina Ali tolak tepi. Nah, anak-anak dia yang lain, akhlak anak-anak yang lain tak sama macam akhlak nak akhlak Nabi. Nabi ni seorang yang baik, tak pernah cakap bohong, tutur katanya lembut, bukan au. Tak maki hamun lah, senang cerita, cakapnya halus, lembut dan halus. Bukan sotong, suami kucing sotong. Tapi kalau akak lah, katalah ada dia akak yang suami tu memang cik sotong, takkan kita nak hina suami kita? Dia dah beri kita anak sampai 5-6, cuma dia tu lembut, sotong, lembut. Dan dia tu, waktu kita ni berpantang, dia yang masakkan untuk kita, pasal dia pandai masak. Tak terasa pun, ya, tak terasa kehilangan apa-apa pun. Abang kita lah yang masak, cuma dia, mah nak makan apa? Dia kata tu, mah nak makan apa? Abang masak je lah apa-apa. Ha. Dia pun masak sedap. Eh, abang masak sedap lah abang. Iya ke? Saya abang masak sedap. Abang masak campak-campak je. Oh, iya ke? Iya ke bang? Ha. Ha. Dah suami kucing soto? Ha. Kan lembut. Ha. Bila kita sendiri sebagai istri pun segan. Bila dia kemas rumah lagi kemas daripada kita. Ha. Ini kelebihan lelaki soto. Masak sedap, jahit baju pandai, kemas rumah pandai. Tak percaya tengok on Jaafar. Ha, on Jaafar. Kau on Jaafar. Ya, Jaafar. Jaafar on. Ha. Jaafar on kan? Itu memang lebih teruk lagi, lebih dahsyat daripada Chef Wan. Lebih au lagi. Tapi anak dia dah nak tak? Ada. Ada. Tapi dia masak lagi sedap kan daripada isteri dia. Tapi saya tak nak jadi sotong. Alhamdulillah saya tak jadi sotong. Tapi saya ada kekurangan lah. Apa kekurangannya? Saya tak pandai masak. Itu ya, kalau saya pandai masak, oh masih seronok lah. Abang aja masak hari-hari. Sabtu Ahad saya kena masak. Oh marilah. Tengok WhatsApp. Masak. Sebaik saya tak pandai, tak pandai masak. Sebab saya bukan sotong. Tapi lelaki sotong itu kelebihan saya tengok. Rata-rata je. Bukanlah yang pondan-pondan tu, yang sotong lah. Pertama, dia pandai masak. Yang kedua, dia pandai seni menjahit ni semua ni. Yang ketiga, dia pandai kemas rumah. Sotong. Kan? Dan anak mengandam pun pandai. Tapi kalau anak mengandam ni, sepatutnya dia ada gap lah. Tak boleh santap, boleh sebenarnya. Okay. Pelamin boleh lah ya. Kalau pelamin tak boleh apa. Tapi kalau pengandap pengantin nak ni, sebaik-baiknya biar mak andam. Bukan abang andam. Ni abang, ini pak andam pun sama. Pengantin lah pun ni, pun ni katalah anak Ros, pun ni Rosna ada. Jangan keras sangat muka tu, lembut sikit. Keras sangat. Eh, nak solid kan? Dia muka kena lembut, jangan kerai. Kalau kerai nanti solatkan tu nampak macam tegang kan. Dia kena lembut, dia kena. Dia jangan keras. Kalau keras muka dia tak jadi kan. Dia kena lembut. Macam kita lah kan, bila kata lembutkan tangan nak suntik kan. Ni kalau kerai, jadi takut bila suntik dia tak masuk kan. Dia kena. Itu lebih kurang.
Jadi Nabi SAW tadi menunjukkan kecerdikan Nabi tadi. Lepas tu Nabi sebut inna abi wa abaka.